Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pembangunan Sarawak terus dilaksana dengan merangkumi semua aspek termasuk fizikal, ekonomi dan sosial mengikut perancangan yang telah dirangka oleh semua pucuk kepimpinan negeri. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg berkata kerajaan negeri mempunyai cara tersendiri dalam merealisasikan pembangunan di negeri ini. Jelasnya dengan perancangan pembangunan yang telah dirangka, beliau yakin Sarawak akan terus maju pada masa akan datang. And perhaps try to think what we will do for the future. I think that is where um, the interaction, the connectivity, the cultural exchanges uh, will enrich us as we go forward to build a very strong Sarawak. I think we have our own Melayu kata lah. We have our own Morn let us uh, prepare our cake according to our own mould. Beliau juga turut berterima kasih kepada kerajaan persekutuan yang memahami polisi di negeri ini yang mempunyai latar belakang masyarakat berbilang kaum dan agama. Datuk Patinggi Abang Johari berucap ketika menghadiri Majlis Rumah Terbuka Hari Krismas Uskup Gereja Aglikan Sarawak dan Brunei Darussalam Danal Jud di kediamannya di Pekarangan Skatradal St. Thomas di Kuching. Dalam pada itu, Ketua Menteri turut menyeru masyarakat berbilang kaum di negeri ini supaya terus mempertahankan semangat perpaduan yang telah terjalin sekian lama. Katanya dengan pelbagai sambutan perayaan akan dapat meningkatkan persefahaman yang kuat antara komuniti di negeri ini. Amalan sedemikian katanya mampu melahirkan budaya saling hormat menghormati dalam kalangan rakyat serta menjadikan negeri ini sebagai model untuk masyarakat luar turut hadir isteri Ketua Menteri Datin Patinggi Datuk Jumaani Tuan Kubujang, Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Hal Ehwal Korporat Abdullah Saidol, Menteri Muda Undang-Undang dan Hubungan Kerajaan Negeri Pusat Sharifah Hasidah Syed Aman Ghazali dan Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kitang Loka Chiang. Sementara itu, Kerajaan Negeri sentiasa memberi sokongan terhadap aktiviti keagamaan yang diadakan di negeri ini. Uskup Gereja Anglikan Sarawak dan Brunei Darussalam, Danal Jude, dalam ucapannya berkata, Perkara tersebut jelas dilihat apabila sokongan berupa peruntukan sering diberikan kepada persatuan-persatuan keagamaan di negeri ini. Beliau juga berterima kasih atas sokongan yang diberikan terutama dalam aspek pendidikan di sekolah-sekolah keagamaan yang ada di Sarawak. Ujarnya, tanpa sokongan daripada pihak kerajaan, sukar bagi persatuan-persatuan keagamaan di negeri ini melakukan aktiviti mereka. Sementara itu beliau turut menyatakan sokongan padu Persatuan-persatuan Keagamaan di negeri ini terhadap dasar dan pembangunan yang dibawa oleh kerajaan negeri selama ini. Rumah terbuka bersempena sambutan Hari Krismas itu turut dihadiri lebih 500 pengunjung yang terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat. Di Kuching sambutan Hari Natal disambut dalam suasana sederhana namun tetap meriah. Tinjauan kru RTM di sekitar Bandaraya Kuching mendapati tradisi kunjung-mengunjung tetap menjadi amalan rakyat di negeri ini. Bandaraya Kuching yang penduduknya terdiri daripada puluhan suku kaum memaparkan keharmonian dalam kepelbagaian terutama dalam sambutan sesuatu perayaan. Bagi Reverend Jose John, faktor utama iaitu perpaduan bukan retorik politik semata-mata tetapi juga peranan yang dimainkan pemimpin agama sepertinya. Di negara-negara lain seperti mana di Arab ada ada peperlahan, ada peperangan dan sebagainya lah nah, itu kalau kita lihat di negara kita ini memang cukup uh, amanlah, aman lah damai. Sehubungan itu, beliau berharap agar masyarakat pelbagai kaum mempertahankan perpaduan yang dikecapi selama ini yang sukar dicapai di negara-negara bergolak. Beliau ditemu pemberita RTM di majlis rumah terbukanya di Batu Kawa, Kuching. Sementara itu, adun Batu Kitang, Loh Kerchang yang hadir di majlis itu berharap agar keharmonian serta kestabilan politik di negeri ini berterusan. Pemimpin yang sangat baik uh, pemimpin yang sangat um, uh, yang sangat baik sini di Sarawak sini. Beliau sebelum itu menyampaikan geran kerajaan berjumlah RM20,000 kepada gereja-gereja di bahagian Kuching. Lebih 300 penduduk di kampung Bulau Bekenu kini dalam keadaan berjaga-jaga ekoran limpahan air sungai Sibuti yang menyebabkan banjir di kawasan tersebut. Ketua Kaum Kampung Bulau, Amin Antin berkata kawasan itu dinaiki air sejak Sabtu lalu dan paras air terus meningkat malam tadi. Rapuran kepada pejabat daerah lah. mengenai dengan air naik uh, di bawah rumah saya dua kaki lebih sikit. Lah. Saya dah sukat pagi tadi lah. tapi setakat jam 10 ni, 10.30 setengah ni, air pun masih bertahan lah, bertahan. Tapi saya juga dimaklumkan oleh penduduk kampung yang mana air di hulu sungai masih paras tembingan air lah. Kita takut nanti di hulu sungai turun air mengejut pada malam inilah. Itu yang kita sedia maklumkan kepada penduduk kampung bahawa awas lah. Beliau yang ditemui pemberita RTM turut memberitahu ketika ini jalan utama masuk ke kampung itu sudah tidak dapat dilalui oleh sebarang kenderaan. Tinjauan kita pagi ini kita dapat lihat jalan masuk ke kampung bulau telah ditenggelami air sehingga mencecah paras peha dan penduduk terpaksa meletakkan kenderaan di kawasan yang lebih tinggi. Kampung Bulau Bekenu mempunyai sebanyak 62 buah rumah dan hampir keseluruhannya terjejas akibat banjir berkenaan terutama rumah yang berada di kawasan rendah. Walau bagaimanapun keadaan banjir masih terkawal dan tiada penduduk dipindahkan buat masa ini. Sementara itu penduduk yang ditemui memberitahu mereka terpaksa meredah banjir atau menggunakan perahu untuk bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Ah yang mengajar tak, Pak? Bila? Kalau mai, kalau mai, kalau mai lestat yang dapat lah. Okey, hmm. pasal rumah kena kan aing. Kena. Tinjauan di sekitar kawasan Bekenu juga mendapati beberapa buah kampung berhampiran sungai turut dinaiki air sejak semalam termasuk Kampung Kepayang, Kampung Masjid dan Kampung Pintasan. Polis Sarawak terus menggempur lokasi-lokasi penjualan loteri haram di negeri ini. Terbaru 26 individu ditahan hasil daripada 23 serbuan yang dijalankan. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SAC Datuk Dev Kumar, premis kad tambah nilai prabayar masih menjadi tapak modus operandi penjualan loteri haram dengan 18 serbuan daripada seluruh operasi. Sementara itu daripada 12 daerah yang disasarkan, Miri merekodkan serbuan tertinggi dengan 6 serbuan diikuti Kuching 4 serbuan. SAC Datuk Dev Kumar yang dihubungi pemberita RTM turut mendedahkan kesemua yang ditahan berumur antara 16 hingga 49 tahun dengan seorang daripadanya merupakan warga negara asing. Pihak polis turut merampas wang tunai berjumlah RM3,205 selain menyita pelbagai perkakas perjudian termasuk telefon bimbit dan mesin pencetak. Kes akan disiasat di bawah Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nur di Angkasa Puri. Silakan.